Yuk kira sepak untuk kira saya pur bintir maju. Gak keren bu. Kita ngaji yuk odom datar serat bu. Yuk ngaji. Yang nak apa kesetok cantik bu ya. Bahma. Irma Imre Longkoir. Imre lah. Longkoir tu se. Ini nanti. No, lade sabak cut uk cut pun tuang ni, uk cut peti uk cut pun ingko. Yo, yo ada kelungkut hasil bong, ngam. Kadung ni dia kelungkut buat bayi kelungkut. Long tu mi yong, cut peti hong talong. Cut peti, dia kemeron atau nang kendan deh. Oh, dah jadi ketemu. Hari jan septi. Jan septi tak kejut. Ya, cakap. Ada pak cut empat mu. Oh, long ayam. Sejak bahaya itu berminyak. Malah kau besar tu dah. Kau dah. Amat lah. Long. Bahaya. Itu tu mulai. Masuk kailin. Nu dela dah cek sembilan lawan jom tim. Tadi kita baru pun ji. Yo, tu sebenar. Tu sebenar tadi, tadi baru. So isi. Kata minyak ni. Kong, kong puni dah duduk, puni dah berkut am, pih pih berteng kum dah. Ah, dah berkut. Abdul apa yang mengantuk sah? Wang sungang ni kau. Tahan jangan, tahan jangan. Untuk yang penting. Siap-siap yang parti. Jangan tak kau beriran.